Kepelbagaian kaum dan kepercayaan rakyat Malaysia tidak menjadi jurang antara masyarakat. Sebaliknya, perbezaan yang ada diraih dan menjadi sebab untuk terus memperkukuh hubungan sesama rakyat. Ikuti laporan khas disediakan oleh Kyle Vili Manian sempena sambutan Minggu Perpaduan Negara. Kaum Melayu, Cina, India semuanya, kebanyakannya memang baik antara satu sama lain. Contohnya, kalau kita tengok di TikTok ataupun di social media yang lain, orang Melayu support orang Cina, orang Cina support orang India, dan kita support each other. Perpaduan, I think first thing is from makanan lah. Makanan first, because everyone boleh bergaul bersama, especially yang local punya makanan. In terms of segi pakaian, and then sing the song, lagu, semua diorang tak kisah. Like Indian, Malay, Chinese, semua boleh understand the words. Pakar berpendapat perpaduan antara rakyat berbilang latar belakang mampu membentuk negara yang utuh. Justru tidak berlebihan apabila kesatuan antara rakyat Malaysia merupakan antara terbaik di dunia. Kita duduk dalam satu tempat yang harmoni, sebuah negara yang sangat majmuk, multi rasial, multi etnik. Jadi kita perlu rayakan kerana kita berada dalam negara yang sangat aman. Jadi kita adalah model terbaik kerana bangsa kita berbeza, adat resam kita berbeza, tapi kita boleh rayakan sama-sama. Kita boleh raikan sama-sama. Tak ada masalah. Rasiah perpaduan dikecapi tidak lain tidak bukan saling bertoleransi dan menghormati. Kyle Vili Manian, RTM.